Okay, hi everyone. So hari ni Medium nak share jawapan untuk kita punya exercise yang pertama, chapter yang kedua. Okay, so kita tengok soalan 1B. Okay, soalan 1B, 1A tu saya rasa you boleh jawab kan. The differences between distance and displacement tu, you boleh rujuk nota. Untuk soalan 1B, okay, a train initially at rest. So bila dia kata a train initially at rest, so kita tahu bahawa dia punya initial velocity dia adalah 0 meter per second. Accelerates uniformly until its speed reach 8 meter per second in 25 seconds. So selepas tu dia kata dia punya V dia adalah 8 meter per second in T 25 seconds. So for the next 200 seconds, the train continues its journey with a constant speed. And then before it slows down uniformly and comes to a complete stop in 20 seconds. So sketch a level graph of speed versus time for whole journey. Jadi macam mana kita nak sketch level graph? Maksudnya sketching saja, tak perlu lukis di atas kertas graph. So apa yang you perlu ada adalah graph V against T. V against T. So kita buat VT graph. So kita buat kat sini V against T graph. Okay. And then bermula daripada kosong, dia kata kosong sehingga T25. Dia accelerate uniformly. So kita buat start kosong sampai 25, so dia accelerate uniform lah. Okay, uniformly. And then selepas tu apa berlaku? Kat sini you kena tulis sampai 25 second. Sepatutnya kat sini 25. Okay, kat sini kena buat sampai 25. Okay. And then selepas tu apa berlaku? For the next 200 seconds, the train continues its journey with constant speed. So V dia adalah sama kan, constant. So you buat straight line. You buat straight line, constant. Okay, sehingga 200 second. So tadi 25 tambah 200, so maksudnya kat sini akan dapat 225 lah. 225. Okay. And then train continues its journey with constant speed. Okay. Before it slow down uniform and come to a complete stop in 20 second. Okay. Lepas tu dia pun stop. Okay. So untuk stop ni kita slowing down. Okay. Uniformly. Sehingga dia berhenti lah kat situ kan. So pada masa ni dia kata dalam 20 second. Tadi 225, so kena tambah dengan 20 second. So kat sini mesti 245 second. So bila you buat graph, okay, you sketch a graph, mesti tulis graph apa versus apa. So untuk yang soalan ni, kita tahu bahawa dia adalah V versus time graph. Dan mesti tulis dia punya unit T seconds dan V unitnya adalah meter per second. And then jangan lupa tulis dia punya V kat sini. Macam mana kita tahu dia punya V? Kat sini dia dah bagi tahu dekat soalan tu reach 8 meter per second. So dia kena tulis 8 kat sini. Okay, dia punya V dia. Dan untuk T tu kena tahulah setiap nilai T tu. Okay, selesai soalan yang soalan pertama. Jadi kita pergi kepada soalan kedua. Calculate the deceleration of the train. So untuk deceleration, kat mana berlakunya deceleration? So deceleration berlaku bila mana velocity is slowing down ataupun decreasing in velocity. So kalau increasing in velocity, kita tak panggil dia decelerate, kita panggil dia accelerate. So bahagian mana yang accelerate? Accelerate adalah inilah 0 sehingga 8 meter per second. Kat situ kita panggil dia acceleration. Deceleration berlaku daripada 8 sehingga 0 dekat sini. Dia sebab dia adalah decreasing in velocity. So untuk soalan kedua, kita boleh kira dia punya deceleration
Okay, daripada equation asal kita adalah V equal to U plus AT, and then kita rearrange A equal to V minus U divide by T. So daripada sini kita tahu final velocity tadi adalah kosong lah sebelum dia stop, complete to stop. So 0 minus, okay, start initial tadi 8, okay, yang paling tinggi tadi 8, divide by dia punya T tadi adalah 20 second. So kita akan dapat nilai dia kat sini minus 0.4 meter per second square. Itu adalah nilai deceleration untuk graf ni, iaitu berlaku pada saat ke 225 hingga 245 yang terakhir, iaitu 20 second yang terakhir. Okay, soalan yang ketiga, determine the total distance travel by the train. So untuk calculate distance, senang saja untuk soalan ni sebab dia sama juga dengan area under VT graph. So soalan ni adalah sama juga dengan area under VT graph. So kita boleh calculate, yang ni trapezium, so half 200 plus 245 and multiply by dia punya H dia adalah 8 lah. Okay, so kita akan dapat 1780 meter. Okay, done. Okay, next kita tengok soalan B. A bus travelling at a constant speed of 24 meter per second passes a police car hidden behind a billboard. Okay, 1 second later, the police car starts to move with a constant acceleration of 3 meter per second square. Calculate the time taken by the police car to overtake the bus. Okay, so first of all, you kena tulis dia punya information given. So daripada soalan ni, kita dapat tahu bahawa UB, saya tulis UB ni stand for bus, initial velocity untuk bus. So UB equal to, sebab dia kata constant speed, so UB and VB adalah equal, iaitu 24 meter per second. Okay, passes a police car. Okay, and then AB sebab constant speed, so maksudnya acceleration untuk bus tadi adalah 0. Okay, 0 meter per second square sebab dia adalah constant speed. And then T nya adalah, kita tulis T untuk bus adalah equal to T. Dia tak bagi nilai T. Okay, untuk police car, U dia, U untuk car, police car adalah sama juga dengan, sebab dia kata a police car start to move. Maksudnya initialnya adalah 0 meter per second. Okay, dan dia punya acceleration adalah 3 meter per second square. So medium tulis 3 meter per second square, dan dia punya T adalah, dia kata 1 second later. Maksudnya T untuk C ni adalah T tolak dengan 1, ataupun TB tolak, TB tadi tolak dengan 1, atau T bus, dia berada di belakang bus tadi sejauh, ataupun di belakang sebanyak 1 second. Okay, 1 saat di belakang bus tadi. So macam mana kita nak calculate time taken by the police car to overtake the bus? So kita akan gunakan equation yang so kita ada 3 equation. So kita akan pilih, kita nak dapatkan T, so kita ada U, kita ada A. Jadi untuk soalan ni kita tahu bahawa dia akan berjumpa pada S yang sama, ataupun pada jarak yang sama. Dia akan jumpa pada tempat yang sama. Jadi so kita boleh tulis S untuk bus equal to SC. S untuk car. Jadi saya masukkan equation S, okay, di mana S equal to UT plus half AT square. Jadi medium tulis UT ni adalah U untuk bus lah. Okay, dan di sebelah kanan ni adalah U untuk car. So UT plus half AT square. So A untuk car, T untuk car untuk di sebelah kanan. And then kita masukkan nilai yang dah diberi. So U untuk bus kita ada 24, darab dengan T bus kita tak tahu, kita kena cari. Dan A untuk bus adalah sama juga dengan kosong kan. So medium pada gantikan kosong, so dapat kosong kat situ. And then equal to U untuk car adalah 0. So kosong kat sini, so kita akan dapat half A acceleration car tadi adalah 3, and then T dia adalah T bus tolak dengan 1, don't forget square kat situ. Okay, and then kita rearrange, dapatkan nilai T. So bila you calculate,
you akan dapat T adalah 17.9 seconds. So ini adalah T untuk bus. Tapi soalan ni nak time taken by the police car. So maksudnya kalau untuk time taken by the police car, so you kena tolak satu lah. T car equal to 17.9 minus 1. Sebab dia berada di belakang bus tadi sebanyak 1 second. So you akan dapat jawapan dia adalah 16.9 seconds. Okay. Untuk soalan yang kedua, okay, the velocity of the police car when it overtake the bus. Jadi kita just guna V equal to U plus AT. So kita masukkan gantian, U tadi adalah 3. So tambah dengan A kita adalah, oh yang ni dia nak cari velocity of the police car. Jadi okay, U dia bukan 3. Untuk soalan ni, U untuk car tadi adalah 0 kan. So U car, police car tadi adalah 0. Plus A dia adalah 3. And then T dia adalah yang tadilah 16.9 yang kita dapatkan tadi. So kita kira untuk dia punya velocity kita akan dapat 50.7 meter per second. Okey, dan okey, untuk soalan C, an object is thrown vertically downward at 5 meter per second from a height of 30 meter. So this one you kena lukis dulu keadaan dia. So dia berada pada suatu ketinggian 30 meter. So dia dilontarkan ke bawah. Jadi kita tahu S dia, okay, ataupun hash dia adalah equal to 30 meter. Dan U dia adalah 5 meter per second. So soalan pertama, the speed of the object just before hits the ground. Jadi untuk soalan ni kita gunakan equation yang kedua sebab kita ada U dengan hash dan kita perlu dapatkan nilai V. So medium tulis V square equal to U square minus 2GH. Ini adalah soalan untuk free fall. Jadi kita masukkan gantian. Okay, V square equal to U, kita ada 5 meter per second. Tapi you kena ingat, 5 meter per second, direction dia adalah downwards. So, bila direction V downwards, so mesti letak tanda minus. Bila you buat gantian, mesti letak tanda minus 5 square. Minus tu menunjukkan dia punya direction. And then minus 2G, hash kita adalah 30 meter. Dan untuk hash ni pun sama. Dia adalah below the level. Ni kita punya level. Okay. So, bila ketinggian below the level, so mesti letakkan sign adalah minus. Okay. So, kat sini medium letak minus 30. And then you boleh kira, dapatkan nilai V. Kita akan dapat 24.77 meter per second. Okay, untuk soalan yang kedua, the time taken by the object to reach the ground. Yang ni kita just apply. Okay, V equal to U minus GT. Sebab kita dah ada nilai V tadi kan. So, V tadi ni, kalau ikutkan, you akan dapat minus. Betul tak? Sebab dia direction dia adalah downwards. Jadi kat sini mesti letak gantian minus. Direction mesti diletakkan. Tanda arah tu mesti diletakkan bila kita buat gantian. Okay, so minus 24.77 equal to U pun letakkan minus downwards direction. Okay, minus 9.81 and then kita nak dapatkan nilai T. Okay, rearrange and then you calculate. You akan dapat T equal to 2.02 seconds. Okay, done.